salam sejahtera. Saya Pan Cihin, juga dikenali oleh Ahli Bintang, memohon merayu kepada tuan-tuan dan puan-puan, kalau ada barang-barang pre-love, ada bolehlah hantar ke sini. Barang-barang pre-love maksudnya baju lama, seluar lama, bag lama, kasut lama, perabot lama, apa-apa yang kamu ada kelebihan, sharelah rezeki kamu kepada kedai anda ni. Kedai anda, konsep dia adalah daripada anda kepada anda. Tuan-tuan dan puan-puan, Malaysia ini akan menjadi lebih baik sekiranya kita sama-sama berusaha menolong mereka yang kekurangan. Jadi apa-apa yang boleh tuan-tuan dan puan-puan sumbangkan, sila bawa ke LRT Taman Perindustrian Pucuk, berhampiran dengan Kompleks Rakan Muda, belakang Tokong India. Jadi tuan-tuan dan puan, saya merayu sungguh tuan-tuan dan puan bolehlah hantar sumbangan tuan-tuan dan puan dan lebih-lebih dalam bulan Ramadan ini. Lepas tu kalau ada baju, baju lama, beg lama, kelengkung, baju raya, songkok, lama, kasut, ataupun apa-apa saja perabot, mana tahu nak tempat sofa tahun baru ini, maka itulah boleh dihantar ke sini dan kita akan uruskan untuk orang susah. Barang-barang elektrik lama, blender, cerai, perionasi, semua tuan-tuan boleh hantar ke sini. Saya tentang meraih sembuh kepada rakyat Malaysia. Marilah kita sama-sama membina Malaysia yang terunggul dengan berkongsi rezeki dan bersedekah. Kita sekarang ada di atas, kemungkinan satu hari kita jatuh ke bawah. Sebelum kita jatuh ke bawah, kita ingatlah orang yang di bawah kita. Terima kasih, salam hormat, selamat menyambut bulan Ramadan dan selamat berpuasa. Sekian daripada Angka Kentang, Puan Cihin.